Sempadan akan dibuka sebentar lagi, tetapi laluan boleh mula digunakan pada jam 00.01 awal tengah malam ini. Jambatan di daerah Mualim Perak dengan hulu bernam Selangor yang tular apabila menjadi tempat pertemuan dua beradik pada Aidilfitri yang lalu akan dibuka semula untuk orang ramai merentas negeri selepas jam 12.30 malam. Pada 6.30 petang, orang ramai berkumpul berhampiran jambatan memisahkan dua negeri itu bagi menyaksikan pihak Majlis Daerah Tanjung Malim dan anggota polis membuka penghadang jalan dan kawat duri dipasang bagi mengelak orang ramai merentas negeri semasa Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP dan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat atau PKPB.